Kemasukan pendatang asing tanpa izin atau pati mengundang pelbagai masalah sosial, jenayah dan menggugat kestabilan negara. Mereka berpotensi menyebarkan wabak COVID-19 dan mencetuskan penularan luar jangka. Aktiviti tekong mendalangi kemasukan parti, penyeludupan dan jenayah rentas sempadan mengancam kedaulatan tanah air. Jangan jadi pengkhianat, mempertahankan negara, tanggungjawab bersama. Laporkan sebarang maklumat berkaitan parti dan jenayah rentas sempadan.